Baik, setelah 2 bulan pelaksanaan perintah kawalan pergerakan PKP dilaksanakan, semangat golongan pendidik tidak luntur untuk meneruskan pengajaran dalam talian bersama anak murid. Tiada istilah putus asa meski kadangkala berlaku sedikit gangguan capaian internet. Memahami perkara ini, Panitia Sains Sekolah Menengah Kebangsaan Tengku Sulaiman Berseri Perlis, Nur Hayati Ahmad Jabari mengambil pendekatan menggunakan medium WhatsApp. Bagi diri saya sendiri, saya rasa kena fair, kena adil kepada anak murid saya. Saya kena ambil yang majoriti supaya PDP dapat dilaksanakan. Jadi saya mengambil yang mudah, iaitu gunakan hanya WhatsApp. Tapi WhatsApp saya itu tak adalah saya type saja, tak adalah saya bagi latihan lambatkan saja. Tetapi sebaliknya saya strukturkanlah WhatsApp saya itu. Seorang lagi guru, Suraya Abdul Rahim, menyatakan setakat ini proses pengajaran secara dalam talian berlangsung dengan baik. Pada peringkat awal memang ini merupakan kejutan juga kepada pelajar-pelajar saya lah, sebab mereka tak pernah mengikuti apa pembelajaran secara WhatsApp kan. Tapi kami telah mengambil langkah untuk memperbaiki lagi proses pengajaran dan pembelajaran ini supaya berkesan, iaitu kami telah menubuhkan pula grup WhatsApp untuk ibu bapa. Cikgu Suraya juga memuaknai video pengajarannya dalam subjek sejarah di YouTube untuk dikongsi bersama pelajar lain pada masa hadapan.